Okay, say hi. Nih, Rip. Oi. Lap, lap. Hi. Nih, Kicuk. Ya. Ni Gogo tengah pakai krempon. Ya. Kan bersih-bersih. Cara-cara dia mula-mula letakkan potong bawang sikit. Bawang jangan besar sangat. Letak serai. Pasal tak serai, kita masuk ke lada hitam. Okey, lepas tu tumis. Tumis. Kita nak masak apa ni? Letak sirap sikit. Sirap. Jadilah ABC. Tak lampu, tak lampu.